Besok kembali, sempena musim perayaan, Jabatan Pengangkutan Jalan menumpukan op motosikal khas di seluruh negara. Timbalan Ketua Pengarah Perancangan dan Operasi JPJ Edi Fadli Ramli berkata ia bagi mengurangkan kadar kemalangan maut membabitkan penunggang yang semakin membimbangkan. Kita akan menumpukan ops khas motosikal ini ke seluruh negara, yang mana JPJ telah menggerakkan anggota-anggota penguatkuasaan di seluruh negara. Kita akan tumpukan kepada pemeriksaan motosikal sepanjang kempen musim perayaan ini, yang mana operasi-operasi ini akan dijalankan secara berkala. Bukan sahaja kita akan melakukan pemeriksaan kepada kenderaan-kenderaan lain, tapi juga kepada kita akan tumpukan lebih kepada motosikal, kerana trend yang berlaku sejak 2-3 tahun lalu amat membimbangkan kita. Jadi apa yang kita akan fokuskan pada motosikal kali ini ialah beberapa jenis kesalahan berkaitan pelesenan pemandu, pelesenan kenderaan dan lain-lain kesalahan teknikal. Beliau berkata demikian kepada media selepas meninjau operasi di Plaza Tol Sentul, Pasar.